Oh, sorry. Aku nak main Megalo. Aku nak main Megalovania tau, tapi edit ah. Kenapa aku nak main Rainbow tu? Kau rasa kau nak edit. Kau tahu kan, kau punya views kan lagi banyak pada aku. Weh, cakap pasal views kan, subscriber aku lagi banyak pada kau sekarang. Yeah, yeah, ambil. Rub in my face, rub in your face. You rub now. Tapi bukan aku subscriber. Tapi kan. Tak, kau diam. Boleh cakap dengan orang ni. Kasih anak-anak aku makan dulu. Pom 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 pom. Mati dah aku. I don't like where this is going. Nadia tu first. Itu dia set. Itulah. Uganda kan, kau nak tahu tak, antena dia orang nak main wifi yang buat daripada kayu tau. Eh, brother, kayu pun tinggi tau kayu dia. Mencecah skyscraper, brother, you know. Dia ni main. Babi, plan! Okay. Oh, penyelamat aku! Oh, penyelamat. Oh. Tak surrender je. Surrender beza kalah ke? Amir, yeah. Yeah, iya noob lah team lah. Cakap sikit and don't. Toxic sikit. Yahoo, surrender. Apa dia kat ni? Habis. Oh. Aku ulti pun tak buka lagi. Yes, dapat. Ah, fuck shit. Habla Espanol. Oh, benda sih aku buat. No habla Inggris. Bian. Karakter ni main aku nak bawa ke meja ni. Easy come back.
Okay, kalah.